Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul pada hari yang bahagia ini untuk meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Mu'in. Dan seperti biasa kita memulakan dengan kitab Da'wah Utama. Maka kita mengambil kesempatan ini untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala wabak, dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Dan insyaAllah pada hari ini kita akan masuk kepada bahagian yang kelima dalam kitab Da'wah Utama, yang mana minggu lepas kita telah habis membicarakan berkenaan dengan dakwah ini kepada mereka-mereka yang menceburi bidang perniagaan ataupun tanaman. Maka Imam Al-Haddad yang ini mengatakan dalam bahagian yang kelima, menasihati kaum yang lemah dan orang sakit. Ini maksudnya orang ini yang dikenakan musibah, orang ini yang dikenakan ataupun yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan penyakit ataupun dengan kesusahan. Bagaimana kita nak menjalankan dakwah kepada mereka? Ini adalah bab yang akan disebutkan oleh Al-Imam Al-Haddad. Dan beliau akan menukilkan ayat yang sangat penting sekali dalam surah Al-Baqarah. Dan saya harapkan insya-Allah kita semua cuba hafal ayat ini. Ayat ini sangat penting sekali untuk kita menghafal ni. Boleh insya-Allah sama-sama kita meletak ke azaman menghafal dan memahami makna. Menghafal dan memahami maknanya. Ini daripada ayat ini yang sentiasa ditekankan oleh para ulama untuk kita mengenal ini ayat ini, sebab ini ialah merupakan perkara yang bersangkut paut dengan kehidupan kita seharian. Nanti insya-Allah ini kita akan sampai kepada ayat tersebut. Bagi yang ada kitab, antum akan lihat ayat 155 daripada surah Al-Baqarah. Nah, kita baca mukadimah ni dahulu ya. Bismillah. Bahagian kelima, menasihati kaum yang lemah dan orang sakit. Mereka ini tergolong dari orang-orang fakir miskin yang bersifat lemah dan para pesakit, dan mereka yang ditimpa bencana. Bagaimana caranya yang mesti hendak menasihati dan meningati mereka, atau menyadarkan mereka dan mengancam mereka? Perkara yang pertama sekali, Al-Imam Al-Haddad, yakni beliau membicarakan dalam muqaddimah bagi bab ini siapa yakni golongan yang akan ditujukan. Jadi mereka adalah golongan yang menghadapi musibah dan penyakit ini dan sebagainya. Ada perkara yang penting yang kita mempelajari dalam sebagai misal dalam ilmu tasawuf. Sebagai misal, kita ada pepatah daripada Syekh Ibn Atha'illah Iskandari, yang mana beliau mengatakan la tastaqibul aqdar ma dumta fi hadhihi dar. Yani janganlah kamu merasa aneh ataupun kamu rasa terperanjat apabila kamu menghadapi kesusahan selagi mana kamu dalam dunia ini. Boleh faham insya-Allah? Yani beliau mengatakan selagi mana kita hidup di dunia ini, jangan kita merasa aneh kalau kita menghadapi masalah. Jangan kita merasa aneh kalau kita menghadapi kesusahan. Apa sebabnya? Sebab Allah Subhanahu wa taala menciptakan kehidupan ini, kehidupan yang mana di dalamnya Allah menguji manusia. Orang yang beriman diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang tidak beriman juga diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman menghadapi masalah, orang yang tidak beriman juga menghadapi masalah. Maka kehidupan manusia seperti mana Allah mengatakan, huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum
Allah menciptakan kehidupan dan kematian. Apa sebabnya? Untuk menguji kamu. Ayyukum ahsanu amalan. Siapa di antara kamu ada amalan yang sebaiknya? Maka Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Muhammad SAW. Allah menguji Nabi Musa AS, manusia yang lebih hebat daripada kita. Nabi-nabi yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang maksum, tidak melakukan maksiat terus. Seperti mana dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah kita mengatakan para nabi hatta tidak mengamalkan amalan yang makruh sebelum kenabian dan selepas kenabian. Walaupun kaum Mu'tazilah mengatakan sebelum kenabian mereka tidak maksum, Ahlussunnah mengatakan hatta sebelum kenabian. Yani sebagai misal Nabi kita SAW sebelum mendapat wahyu pada umurnya 40 tahun, maka beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala jenis dosa dan maksiat. Jadi cuba bayangkan Nabi SAW daripada kecil tidak pernah yang melakukan apa-apa maksiat. Itu sebab kaum Arab Quraisy mereka terperanjat dengan Nabi SAW. Mereka tidak pernah lihat manusia seperti ini. Mereka mengatakan as-sadiqul amin. Ini adalah orang yang luar biasa, yang sentiasa berkata benar, yang tidak pernah menipu, yang amanah dan sebagainya. Dan mereka berbangga dengan Nabi SAW sebab dia Quraisy. Dan mereka ada manusia seperti Nabi Muhammad SAW, yang mana kabilah lain tidak ada manusia seperti Nabi SAW. Allah menjaga Nabi SAW daripada melakukan maksiat. Begitu juga semua Nabi-Nabi dan Rasul. Tetapi mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang sangat berat sekali, yang mana kita pun tak mampu nak memikul ujian yang Allah menguji mereka. Jadi sebagai misal dalam Al-Quran, Allah SWT menceritakan tentang ujian kepada Nabi Ibrahim AS. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imam. Yani ingatlah apabila kami menguji Nabi Ibrahim AS, Allah mengatakan dengan beberapa ujian yang berat, fa'atammahunna, maka dia berjaya dalam ujian tersebut. Yani Allah mengatakan ingatlah bagaimana kami menguji siapa? Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS ini dia Abul Anbiya, bapa kepada para nabi. Ini adalah dia punya apa kita mengatakan salah satu apa macam apa nickname Abul Anbiya, sebab daripadanya keluar Nabi Ishaq AS, Nabi Ismail AS, ini Bani Israel, ini semua balik kepada Nabi Ibrahim. Allah mengatakan ingatlah bagaimana kami menguji Nabi Ibrahim AS bi kalimatin. Kalimat ini maksudnya dengan ujian yang berat. Fa'atammahun. Maka Nabi Ibrahim AS bila dia menghadapi ujian, maka Allah mengatakan dia telah berjaya dalam ujian. Maka apa jadi? Allah mengatakan qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Aku menjadikan kau imam bagi manusia. Yani sampai hari ini Nabi Ibrahim AS adalah panutan kita dalam iman dan keyakinan kepada Allah. Sebagai misal Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Ibrahim AS ini untuk menyembelih anaknya. Ujian yang berat. Siapa yang mampu yang melaksanakan ujian seperti ini? Anaknya sendiri nak kena sembelih, tapi dia mengatakan kalau sekiranya ini perintah Allah, kalau sekiranya ini perintah Allah, yang ini aku akan melaksanakannya. Begitu juga Allah memerintahkannya untuk tinggal Makkah. Maka dia mengatakan, ya Allah, sungguhnya aku meninggalkan min dzurriyyati biwadin ghairi zar'in. Aku meninggalkan keluargaku di sebuah lembah yang tidak ada tumbuhan. Dan Nabi Ibrahim AS ini meninggalkan isterinya dan anaknya Nabi Ismail AS. Allah perintahkannya untuk meninggal tempat yang tidak ada tanaman dan tidak ada air. Tetapi Nabi Ibrahim AS ini mengatakan ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka dia kedepankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sama juga dia berdakwah kepada kaumnya mencampaknya ke dalam api. Ini kisah yang masyhur. Maka bila dia nak masuk ke dalam api, dia mengatakan, apabila Nabi Jibril AS ini mengatakan kepadanya, alakal haja ya Ibrahim, ada apa-apa yang aku boleh bantu ya Ibrahim? Dia mengatakan, hasbi Allah ni'mal wakil. Cukuplah Allah ini sebagai sebaik-baik bantuan yang ini bagi aku. Maka ini adalah ujian yang berat Allah menguji Nabi Ibrahim AS. Dan begitu juga dengan Nabi kita SAW. Bila dia mula dakwah di Makkah, daripada Sadiqul Amin, orang mengatakan dia majnun sahir. Yani Muhammad ini adalah seorang yang gila dan mungkin dia ahli sihir. Ada jin yang ini membicarakan kepadanya dapat mendatangkan Al-Quran daripada syaitan, na'udzubillah min dzalik dan sebagainya. Dan mereka hampir membunuh Nabi SAW dan Allah selamatkan Nabi SAW.
Maka para ulama kita mengatakan, kalau Allah menguji para nabi dengan ujian, bagaimana dengan manusia yang biasa seperti kita? Yakni semua manusia diuji oleh Allah SWT. Para nabi dan rasul diuji oleh Allah, para awliya diuji oleh Allah, para ulama juga diuji oleh Allah SWT. Manusia yang Allah cinta diuji oleh Allah SWT. Bagaimana dengan manusia yang seperti kita? Jadi hakikat kehidupan ini, ulama kita mengatakan dia adalah darul ibtila. Dunia ini adalah tempat ujian. Maka itu sebab manusia yang berjaya adalah manusia yang apabila diuji oleh Allah, dia kembali kepada Allah SWT. Dia meletakkan keyakinannya kepada Allah. Ini adalah manusia yang berjaya. Seperti mana surah Al-Baqarah, seperti mana Imam Al-Haddad menukilkan di sini, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wa thamarat wa basyiris sabirin. Berilah berita gembira kepada siapa? Kepada mereka-mereka yang bersabar. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Maka Allah mengatakan mereka adalah manusia yang mendapatkan salawat daripada Allah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman, dan memberikan kepada kita kesabaran apabila kita diuji. Amin ya rabbal alamin. Jadi hakikatnya bab ini adalah khusus bagi kita, ya. Kita juga termasuk dalam orang yang disebutkan di dalam bab ini. Dan lebih-lebih lagi pada akhir zaman, yang mana umat Islam ini menghadapi banyak sekali cabaran dalam kehidupan. Maka ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Sebab saya mengatakan, cuba hafal ayat ini. Cuba hafal ini ayat ini. Mudah-mudahan ini kita diberikan taufik. Nah, teruskan. Ketahuilah bahawasanya sifat fakir, lemah dan miskin itu terkira di antara hal-hal yang dijadikan Tuhan sebagai bala dan ujian bagi para hamba-Nya. Ini pertama sekali Imam Al-Haddad bicarakan tentang qada dan qadar. Satu orang yang ini dilahirkan miskin, tidak ada pilihan. Betul ke tidak? Satu orang ini dilahirkan dalam negeri yang miskin, dalam keluarga yang miskin, masyarakat yang miskin. Maka dia harus faham bahawasanya ini Allah yang tentukan. Kita tidak mengatakan kepada Allah, ya Allah, jadikanlah aku ini dalam keluarga yang kaya, ada tak? Ataupun jadikanlah aku ini dalam keluarga fulan bin fulan dan sebagainya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala dia mentakdirkan di mana kita dilahirkan, di keluarga apa yang kita dilahirkan dan sebagainya. Jadi sebagai orang Islam ini kita memahami bahawasanya pertama sekali dalam perkara akidah, ini adalah qada dan qadar. Allah telah menjadikan kita, sama ada kita orang Melayu ke, sama ada kita orang India ke, sama ada kita orang Cina ke, kita tidak ada pilihan perkara seperti ini. Sama ada kita wanita ke ataupun kita lelaki. Betul ke tidak? Allah Subhanahu wa taala dia menentukan. Sama ada kita lelaki ataupun kita wanita, sama ada kita orang Melayu ke ataupun yang bukan orang Melayu ke, ataupun yang orang India ini dan sebagainya. Sama ada kita dilahir di timur ataupun kita lahir di barat dan sebagainya. Jadi sebagai seorang muslim kita redha. Ini adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Keadaan yang kita berada di dalamnya sekarang. Maka ini adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mendapati diri kita dalam apa saja keadaan, kita harus faham ini adalah takdir. Maka Allah Subhanahu wa taala menguji kita dalam keadaan ini. Sama ada kita redha ataupun tak redha. Ada orang ini Allah jadikan dia lelaki tapi dia tak redha pula. Betul ke tidak? Yakni dia nak jadi perempuan. Ada orang ini Allah menciptakan dia perempuan, dia tak redha ini menjadi perempuan. Ataupun ada orang ini menciptakan seorang dalam keluarga kemiskinan, yakni dia tidak redha. Dia mengatakan, kenapa Tuhan jadikan aku begini dan begini? Ini adalah ujian daripada Allah SWT. Allah nak menguji manusia. Sama ada kamu bersabar ataupun kamu tidak bersabar. Sama ada kamu beriman kepada Allah SWT ataupun kamu tidak beriman kepada Allah. Sama ada kamu beriman kepada qada dan qadar, ataupun ini kamu tidak beriman ini kepada qada dan qadar. Ini adalah ujian keimanan. Ini adalah ujian keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, teruskan. Untuk menguji apakah mereka sabar dan rela terhadap takdir dan ketetapan Allah itu. Maka barang siapa yang bersabar, berolehlah dia pahala kesabaran yang disediakan oleh Allah. Dan barang siapa yang bersungguh dan tidak sanggup bersabar, maka dia terkira dalam pandangan Allah di antara orang-orang yang bersalah. Maka di sini Imam Al-Haddad mengatakan, apabila ini seseorang itu bersabar,
maka dia akan mendapatkan pahala ke atas kesabarannya. Ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Satu orang yang misalan hidup dalam kesusahan, tamam? Hidup dalam kesusahan, Allah selamatkan kita. Kita memberikan misal satu orang ini dia hidup dan dia menghadapi kesusahan dan dia redha. Maksudnya dia mengatakan ini takdir Allah SWT. Allah telah mentakdirkan kehidupan aku begini dan begini, dan dia bersabar, dia melaksanakan perintah Allah dan dia meletakkan harapan kepada Allah SWT. Apa jadi? Maka tiap-tiap kesusahan yang dihadapi oleh orang ini, Allah Subhanahu Wa Taala akan menggantikannya dengan pahala. Yakni seolah-olah dia melakukan ibadah kepada Allah SWT. Ada sebagian orang yang misalnya dia tidak banyak beribadat, tidak banyak salat misalnya, dia melaksanakan kewajipan tapi dia tidak banyak melakukan yang sunnah sebagai misal. Tetapi tahap kesabarannya sangat luar biasa. Allah mengujikannya dengan musibah, dengan peperangan dan sebagainya, dan dia bersabar. Maka darajat ini orang ini diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Darajat tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun pada zahirnya dia tidak melakukan banyak ibadah, tetapi disebabkan kesabarannya di atas ujian-ujian Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengangkatkan darajatnya. Jadi mereka-mereka yang menghadapi kesusahan dan mereka bersabar, maka tiap-tiap kesabaran yang Allah akan memberi, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan ganjaran. Nah, Allah telah berfirman. Ini adalah ayatnya, insya-Allah. Yang ini kita cuba hafal ayat ini. Ayat ini sangat penting sekali ya. Seperti mana saya mengatakan, kita cuba menghafalnya dan kita merenungkan maknanya dan kita menjadikannya sebagai benteng kehidupan kita. Tahu tak? Apabila kita menghadapi musibah, ingat ayat ini. Apabila kita menghadapi kesusahan, kembali kepada ayat ini. Jadi ayat ini penting ini untuk apa? Mengingatkan kepada kita ya. Allah SWT, kita lihat ini ayat ini, kita mungkin tak ada masa, tetapi kita lihat permulaan ayat ini. Allah mengatakan wala nabluwannakum. Ini dalam bahasa Arab ini kita ada takkid, yakni Allah menekankan makna di sini. Kita ada lam dan kita ada nun taukid saqilah. Yani maksudnya kalau kita dalam bahasa kita mungkin kita mengatakan apa? Pasti dan pasti kami akan menguji kamu. Pasti dan pasti kami akan menguji kamu, Allah mengatakan. Jadi apabila kita menerima ujian daripada Allah SWT, jangan kita berputus asa. Bahkan kita mengetahui Allah sedang menguji kita, dan kita harus mengetahui apa yang Allah nak daripada kita. Kalau Allah SWT menguji kita dengan satu perkara, maka apa yang sepatutnya kita melakukan supaya ujian itu menjadi sebab kita mendapatkan pahala di sisi Allah SWT? Maka jawapannya adalah kita bersabar dan kita kembali kepada Allah dan kita minta bantuan kepada Allah SWT dalam keadaan yang kita berada di dalamnya. Nampak tak? Yakni musibah, Allah SWT bila menguji kita dengan musibah, apa Allah SWT nak daripada kita adalah kita kembali kepadanya. Yakni dengan kita meminta bantuan daripadanya, dengan kita menunjukkan kesabaran dan keimanan bahawasanya ini adalah ujian dan takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang disebabkan maksiat yang kita melakukan. Kadang-kadang bala. Kadang-kadang disebabkan maksiat Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan bala. Kadang-kadang ini Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita, nak mendekatkan kita kepadanya, ataupun nak mengingatkan kepada kita atas kesilapan-kesilapan kita dan sebagainya. Jadi ini ayat ini menerangkan kepada kita seperti mana Allah mengatakan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani maksud inna lillah, maksudnya kami adalah milik Allah. Kami adalah milik ini Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada Allah kami akan kembali. Nah, teruskan. Kita lepas ayat ini kita berhenti dulu untuk masuk Sifatul Mu'in, dan insya-Allah minggu depan kita akan meneruskan insya-Allah. Ya. Artinya, sesungguhnya kami akan memberi sedikit cubaan kepada kamu berupa kekuatan, ketakutan dan kelaparan, kekurangan harta dan jiwa serta buah-buahan, dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar. Maka yang apabila ditimpa suatu cubaan, nescaya mereka akan mengatakan, kami semua adalah kepunyaan Allah.